Choose your fight. Kakashi. Todoroki. Sailor Moon. Naruto Uzumaki. Kamina. Vegeta. Satoru Gojo. Lady Eboshi. Lelouch Lamperouge. Saitama. Ichigo Kurosaki. Ryuk. Levi Ackerman. Ken Kaneki. Alucard. Xeno. Anti-Spiral. Andromeda Shun. Utsuro. Gilgamesh. Frieza. Luffy. Shigeo Kageyama. Eren. Hisoka. Toriko. Goku. Exodia. Tuka Kirishima. All Might. Baki Hanma. Tanjiro. Rintaro Okabe. Edward Elric. Guts. Itachi. Totoro.